Salam sejahtera Malaysia. Berita TV 365 terus membawakan info terkini kepada anda. Pakatan Harapan PH Sabah hari ini mempersoalkan motif kerajaan pusat enggan mendedahkan laporan akhir perjanjian Malaysia 1963 MA63 selepas kajian mengenainya selesai dibuat. Dalam kenyataan bersama hari ini, PH Sabah berkata langkah itu menunjukkan Putrajaya mahu mengubuhkan laporan akhir berkenaan menggunakan Akta Rahsia Rasmi OSA. Apa yang hendak disembunyikan? MA63 adalah perkara yang paling kerap kali dibincangkan secara terbuka di negara ini, kata mereka. Kenyataan itu ditandatangani pengerusi PKR Sabah, Christina Liu, Wilfred Madius Tangau, Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, Ukup Frankie Pun Ming Fong, DAP dan Lahirul Latigu Amanah. Pada 23 September lalu Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Maximus Ong Kili mengesahkan kerajaan tetap dengan pendirian bahawa tiada keperluan untuk mereka mendedahkan laporan akhir MA63 kepada umum. Menyatakan hal itu di Dewan Rakyat, Maximus berkata, perkara itu dipersetujui memandangkan isi kandungan dan perbincangan yang direkodkan bersifat teknikal, bertaraf rahsia rasmi kerajaan dan masih dalam proses perundingan. Menurut PH Sabah sebagai menteri yang berasal dari Sabah, Maximus sepatutnya memastikan MA63 dihormati dan dilaksanakan sepenuhnya. Bersama kita patuhi SOP untuk memutuskan rantaian COVID-19. Thank you.